চাকরি সে আর কি বলছে দেখা সাবাস জবরদস্ত Shabas. Ah, kawa. Moment. Shabas. Oh, zabardas. Shabas. Tester shabaha. Sahi de. Ah, shabatet. Kawan musik, kawan dance kawan. Okay, syabas. Tarega. Okay, wah, macam orang panggil lah. Syabas dance. Orang kekal ada team lah. Siapa kesal ya? Syabas. Kawan, musik kawan.